Assalamualaikum dan selamat malam. Terima kasih kepada anda yang terus memberikan fokus untuk Ruang Bicara edisi Hari Rabu 17 Mac 2021 bersama-sama saya Husanda untuk malam ini Zainal Nasir dan tanggal hari ini 17 Mac kalau anda telah layak untuk membayar cukai pendapatan. Sudah tentunya tanggal 1 Mac merupakan acara wajib yang perlu anda tanda dalam kalender. Kerana tarikh ini merupakan bermulanya program memfailkan borang nyata atau BN bagi tahun taksiran 2020 atau lebih dikenali sebagai program Jom Klik Hasil 2021. Dan program ini membolehkan individu yang berpendapatan penggajian atau yang menjalankan perniagaan untuk melaporkan pendapatan yang diperoleh pada tahun 2020 dan membayar cukai pendapatan mereka kepada lembaga hasil dalam negeri Malaysia LHDNM. Dan jom klik hasil sudah pastinya ada kaitan dengan perkhidmatan dalam talian. Oleh kerana itu topik kita untuk malam ini dinamakan jom klik hasil apa perlu anda tahu di mana LHDNM nak mengajak pembayar cukai untuk melapor pendapatan dan membayar cukai mereka menggunakan perkhidmatan elektronik iaitu Easy Hasil. Untuk membincangkan dengan lebih lanjut topik kita malam ini, kita bersama-sama di studio Encik Hishamuddin Muhammad, pengarah Jabatan Hidmat Korporat Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia. Assalamualaikum dan selamat datang ke studio. Waalaikumsalam warahmatullahi Ya baik, terima kasih Encik Hishamuddin kerana bersama-sama kami topik kita malam ini. Sangat menarik, jom klik hasil apa yang perlu anda tahu apa yang perlu saya tahu apa yang perlu penonton kita tahu jadi di sini nak minta untuk jelaskan lebih lanjut tentang topik kita malam ini jom klik hasil apa perlu anda tahu cik Syamudin. okey terima kasih puan ziana terlebih uh -huh. dahulu lembaga siaran negeri Malaysia uh, ingin merakamkan uh, penghargaan kepada bernama kerana memberi ruang uh, kepada lembaga hasil untuk muncul pada malam ini dalam uh, slot ruang bicara bagi uh, menjelaskan perkara tersebut jadi apabila kita uh, bercerita mengenai uh, kempen Jom Klik Hasil seperti mana yang dinyatakan tadi. Mm -hmm. Sebenarnya Lembaga Hasil uh, telah melaksanakan program pemfailan borang nyata cukai pendapatan ya ataupun ringkasnya BNCP. Mm -hmm. Bermula 1 Mac yang lepas ya. Dan ini merupakan program tahunan lah, di mana setiap 1 Mac kita akan mulakan uh, program Jom Klik Hasil. Dan uh, biasanya pembayar cukai individu akan uh, melapor uh, pendapatan yang mereka terima sepanjang tahun 2020 mm -hmm. sama ada daripada pendapatan uh, penggajian, perniagaan atau pendapatan-pendapatan lain yang uh, layak dikenakan cukai dalam uh, program ini mm -hmm. ataupun dalam uh, tahun taksiran 2020 yang mana mereka telah mula memfailkannya mulai satu Mac yang lepas. Yeah dan uh, jom klik hasil ini diperkenalkan oleh uh, lembaga hasil merupakan kemudahan di hujung jari sebab bila kita kata jom klik hasil itu maknanya ia menggunakan uh, apa kita kata media elektronik uh -huh. untuk melakukan uh, pendapatan kita dan uh, semuanya ini boleh uh, diuruskan di hujung jari saja dengan semua urusan pencukaian dibuat secara dalam talian. Mm -hmm. Dan uh, lembaga sini menggalakkan cukai untuk menggunakan eh uh, perkhidmatan elektronik yang kita sebut sebagai izi Hasil ni. Sekarang, kerana ianya lebih mudah uh, tepat dan selamat. Mm -hmm. Ya dengan segala kemudahan teknologi dalam talian dan sebagainya kan, klik-klik sahaja. Betul. Ah, Okey. Apa objektif program Jom Klik Hasil ni? Okey, jadi objektif Jom Klik Hasil ni uh, kalau kita tengok dari segi uh, objektif utama dia adalah Pertamanya kita nak galakkan bayar cukai Untuk memfailkan borang nyata cukai pendapatan ini Secara dalam talian ya mm -hmm. Ataupun secara elektronik Sebab apabila kita failkan secara elektronik Ianya dapat uh, dipastikan betul dan tepat Apa yang dilaporkan Keduanya nak menggalakkan uh, bayaran cukai itu Dilaksanakan secara elektronik juga ya, Iaitu mm -hmm. uh, dibayar melalui bayar hasil supaya kita dapat jimatkan kos masa kita kita tak perlu lagi nak pergi ke kaunter bayaran ataupun ke kaunter bank untuk menyelesaikan bayaran uh -huh. dan ketiga ini nak menggalakkan bajukan menggunakan perkhidmatan online kita ada banyak perkhidmatan dalam talian ini uh -huh. yang disediakan oleh lembaga hasil dan antara e-perkhidmatan ataupun e-services yang kita sediakan ialah aplikasi MyTax uh -huh. dan aplikasi MyTax ini merupakan akses utama kepada perkhidmatan izi hasil seperti e-filing, uh -huh. e-daftar, e-bayar hasil tu yang saya sebut tadi dan yeah. banyak lagi lah ya. perkhidmatan kemudahan dalam talian yang boleh dicapai oleh semua pembayar cukai secara single sign on ya. Ha uh -huh. maknanya dengan satu apa tadi ID tu dia boleh akses kepada semua perkhidmatan digital yang kita tawarkan. Mhm. Mm dan satu lagi bila kita telah pun beralih uh, mengamalkan norma baru dan sebagainya ini dari segi segala urusan khidmat nasihat dan sebagainya adakah uh, itu juga uh, dilakukan secara dalam talian secara maya? Iya. Mm -hmm. uh, memandangkan sekarang ni uh, akibat pada pandemik Covid mm -hmm. uh, kerajaan menggalakkan kita untuk uh, mengamalkan norma baru. Mm -hmm. ya, terutama dalam perkhidmatan uh, yang ditawarkan oleh pihak kerajaan. Jadi dengan adanya perkhidmatan dalam talian ini ia sesuai dan seiring dengan hasrat kerajaan sebenarnya dan kalau kita lihat dari segi himat nasihat percukaian pun boleh dibuat ya secara maya sesuai dengan saranan kerajaan ini dan pembayar cukai boleh mendapatkan maklumat terkini berkaitan dengan program jom klik hasil ini menerusi pautan pantas di eduzone ya di mm -hmm. laman web hasil beralamat alamat di www.hasil.gov.my ya Uh -huh. Jadi kalau kita tengok di papan pantas tu ada satu button yang dinamakan Eduzone, kita klik saja sana dan kita akan dapat uh, maklumat-maklumatnya. Okey. Uh, dari segi tempoh masa pula, berapa lama tempoh untuk program Jom Klik Hasil 2021 ni akan dilaksanakan? Okey. Dari segi tempoh masa yang biasa uh -huh. kita beri ya, uh, dia bermula 1 Mac baru ni dan uh, akan berakhir 30 April bagi eh uh, mereka yang Uh, tidak menjalankan perniagaan. Uh -huh. Maknanya selain daripada menjalankan perniagaan, uh, maksudnya orang yang uh, menerima pendapatan penggajian atau ada pendapatan sewa, maknanya selain daripada pendapatan penggajian, uh, mereka boleh failkan uh, borang nyata mereka dari 1 Mac yang lepas hingga 30 April. Uh -huh. Ya. Yeah? Uh, manakala uh, itu yang kita kata uh, mereka mengisi borang BE maka selain daripada borang BE ini, mereka boleh failkan bermula 1 Jun sehingga 30 Jun. Ya. Okey. Okey. Tapi walaupun bagaimanapun bagi menggalakkan bayi cukai untuk menggunakan perkhidmatan dalam talian ni uh -huh. kita extend ya. Kita tambah lagi 2 minggu untuk mereka melaksanakan e-filing. Kalau contohnya tadi bagi pembayar cukai yang nak menghantar borang uh, BE. Hmm. -mm. Kalau kita bagi tempoh 1 Mac hingga 30 April uh, -da dalam keadaan biasa tapi untuk orang yang melaksanakan e-filing kita tambah lagi 2 minggu mm -hmm. iaitu sehingga 15 uh, Mei. Mm hmm. Ya. Ha, tapi kalau orang yang masih lagi nak menghantar secara manual hanya setakat 30 April saja. Mm hmm. Okay. Sama juga dengan uh, pembayar cukai yang nak menghantar borang pembayar cukai yang menjalankan perniagaan yang nak hantar borang nanti start 1 Jun tu. Mm -hmm. Kalau kebiasaan kalau mereka buat secara manual sehingga uh, 30 Jun tapi kita extend lagi uh, 15 hari maknanya mereka akan dapat uh, apa ni menghantar borang secara elektronik ni secara e-filing sehingga 15 Julai. Okay. Jadi kita bagi extension 2 minggu ni uh, hanya kepada mereka yang menggunakan perkhidmatan elektronik. Mm -hmm. Siapa agaknya golongan individu yang boleh menyertai program jemklik hasil ni? Mm -hmm. Okey, bagi mereka yang nak melaporkan pendapatan mereka melalui apa ni perkhidmatan elektronik ini... sudah pastilah mereka yang layak dikenakan cukai ya. Mm -hmm. Jadi mulai tahun 2015 ya, individu yang ada pendapatan penggajian dia dalam setahun tu melebihi 34 ribu setelah kita ambil kira tolakkan potongan KWSP tu. Uh -huh. mereka perlu mendaftar uh, faedah pendapatan mereka. Uh -huh. Maknanya mereka layaklah kena juga ya. Jadi uh, pendapatan bagi individu yang layak dicukai ini bukan sahaja kita kira daripada pendapatan yang diterima dari sumber perniagaan. ya, uh -huh. profession, penggajian malah daripada pendapatan pendapatan lain juga ya termasuk uh, pendapatan komisen, pendapatan uh, saver, royalty dan sebagainya uh -huh. ya. Jadi, bagaimanapun jumlah pendapatan yang dicukai ini pun tertakluk kepada jumlah perbelanjaan yang layak mereka tuntut. Sebab, bila mereka melakukan perniagaan, melaksanakan perniagaan, sudah barang pasti ada belanja-belanja perniagaan yang mereka layak tuntut. Jadi, yang ini akan diambil kira dalam mengira jumlah cukai yang mereka kena bayar. Ya, baik. Itu dia penerangan berkaitan dengan siapa ataupun individu yang boleh menyertai program Jom Klik Hasil ini. Dalam masa sama, saya rasa elok kalau cik sya uh, berikan beberapa contoh dari segi pelepasan cukai yang dibenarkan sebagai tuntutan bagi tahun taksiran 2020 ni mmh -hmm. mm. okey bagi tahun taksiran 2020 ni sebenarnya ada 24 jenis uh, pelepasan individu eh mm -hmm. uh, yang dibenarkan sebagai pelepasan cukai jadi untuk uh, melihat senarai lengkap pelepasan-pelepasan uh, ini bolehlah rujuk di portal rasmi Lembaga Dalam Negeri di www.hasil.gov.my ya. Mm -hmm. Jadi uh, okay. kita sediakan juga grafik aa, di situ kan. Aa, aa. Kalau kita tengok tu banyak ya pelepasan-pelepasan boleh tuntut dan uh, mereka perlu tahulah hak-hak untuk tuntutan dan sebagainya. Jadi kebaikan pelepasan pelepasan ni uh, kita berikan sama macam tahun-tahun sebelum ni. Mm -hmm. Jadi walaupun bagaimanapun special sikit untuk tahun taksiran 2020 ni ada beberapa penambahan uh, pelepasan disebabkan oleh uh, isu pandemik COVID mm -hmm. yang dialami di mana untuk gaya hidup yakni pembelian komputer peribadi, telefon pintar ataupun tablet untuk kegunaan diri sendiri, suami, isteri atau anak ya. Eh. Mm -hmm. Tapi syarat ini bukan untuk kegunaan perniagaan ya. Eh ada pelepasan tambahan bagi perbelanjaan yang dilakukan dalam tempoh 1 Jun 2020 sehingga 31 Disember 2020 uh -huh. ya, di mana ada pelepasan tambahan terhad kepada RM2,500 manakala perbelanjaan domestik pula uh, iaitu perbelanjaan penginapan di permis, pening, uh, permis pen, penginapan yang uh -huh. berdaftar ya, dengan pesuruh jaya pelancongan uh -huh. dan bayaran masuk ke pusat uh, tarikan pelancong yang dilakukan pada atau selepas 1 Mac yeah. 2020. Yang tu boleh diberi pelepasan RM1,000. Tahap RM1,000 lah. Mm -hmm. Ataupun sebanyak mana yang dibelanjakan. Tapi tahap shilling dia RM1,000. Ya. Yeah? Yeah. Mm -hmm. okay. Untuk lebih lagi info lanjut ya berkaitan dengan pelepasan yang boleh dituntut dalam pengiraan cukai. Mesti ada lagi yang belum lagi menuntut dan sebagainya. Mm -hmm. kan? Belum suri lah www.hasil.gov.my. Tadi uh, Cik Modin ada sebut tentang menggalakkan pembayar cukai menggunakan perkhidmatan MyTax. Uh -huh. Ya, bagaimana nak menggunakan MyTax ni untuk membuat e-filing? Ya. Jadi seperti yang saya maklumkan uh -huh. tadi kan di awal program tadi, MyTax ni merupakan akses utama kepada perkhidmatan izi hasil seperti e-filing, e-daftar, bayar hasil dan banyak lagi lah. ya. Uh -huh. Jadi uh, kalau kita lihat dari segi uh, kita nak buat uh, e-filing ni, uh -huh. uh, kita pastikan, pertamanya, uh, kita daftar nombor cukai pendapatan kita dahulu. Kalau kita tak ada lagi nombor cukai pendapatan. Ya. Uh -huh. Jadi, kalau bagi mana-mana uh, uh, individu yang belum lagi ada nombor cukai pendapatan, tapi pendapatan tahun 2020 tu dia dah kira lebih kurang, dia kata dia dah layak kena cukai, uh -huh. maka dia bolehlah ke uh, MyTax. So, apa yang dia perlu buat, Layarilah web hasil, dan dia boleh ada butang, ada satu butang di belah kanan ke atas tu uh -huh. dia klik my text, dia akan pergi kepada perkhidmatan izin hasil kemudian apabila dia klik button perkhidmatan izin hasil tu dia akan ke e-daftar okay. ya? jadi bila ada dropbox e-daftar tu, dia perlu pilih daftar individu uh -huh. ya? untuk uh, mengisi porang permohonan bagi uh -huh. mendaftar uh, nombor fail uh -huh. ya jadi setelah dia dah terima nombor file cukai pendapatan dia tu, perkara kedua yang perlu buat, dapatkan nombor PIN pula. Okay. Sebab kita kena ingat ya, izi hasil ni ataupun perkhidmatan elektronik yang kita tawarkan ni adalah mempunyai tahap dan ciri keselamatan yang cukup tinggi. Maknanya ya. ada ID-nya, ada kata laluannya. Betul. Uh -huh. Dia bukan boleh sembarangan kita masuk ya. dan file saja ya. Uh -huh. Jadi perkara kedua yang perlu dibuat adalah dapatkan nombor PIN. Uh -huh. untuk mewujudkan ID dan kata laluan e-filing sendiri. Jadi cara dia senang aja kita pergi kepada laman web hasil mm -hmm. www.hasil.gov.my tadi kita pergi kepada satu butang dipanggil hubungi kami di atas tu kemudian apabila dropbox ada kita tekan uh, maklum balas pelanggan uh, butang maklum balas pelanggan ini kemudian kita tekan butang permohonan kemudian dia akan keluar permohonan nombor PE filing so kita klik yang situ uh, butang tu dan ia akan Uh, timbul isi borang permohonan. Ha, jadi, kita lengkapkan borang permohonan tersebut, muat naikkan lampiran-lampiran berkaitan, uh -huh. dan dalam tempoh tiga hari bekerja, uh, kita akan terima uh, 16 digit nombor PIN uh -huh. melalui e-mail berdaftar dengan lembaga hasil. Uh -huh. nah, bila kita uh -huh. terima itu, apa yang kita perlu buat seterusnya adalah kita nak kena wujudkan kata laluan e-filing. Okey, itu macam mana pula proses itu? Ha, jadi, untuk mewujudkan kata laluan e-filing ah. tadi ni, uh, kita pergi kepada MyTax, butang okay. MyTax, kemudian kita tekan pada perikatan easy mm hadir. -hmm. Kemudian kita ke e-filing. Dia ada butang e-filing di situ. Kemudian dia dia akan keluar log in uh, kali pertama. Kita tekan log in kali pertama, dia akan minta kita masukkan 16 digit uh, nombor PIN. Mm -hmm. yang kita terima tadi. Okay. So kita masukkan dan nombor kad pengenalan kita. Uh -huh. Kemudian kita klik hantar dan kita wujudkan kata laluan. Uh -huh. Jadi kalau kita tengok proses tu dia menggambarkan bahawa perkhidmatan elektronik yang kita berikan kepada pembajukan ini mempunyai ciri-ciri keselamatan yang cukup tinggi. Yeah. Jadi dengan kata lain sebenarnya pembayar cukai tidak perlu risau. Uh -huh. Bila mereka apa tadi menggunakan perkhidmatan kita sebab perkhidmatan kita ini sebenarnya dijamin selamat, tepat uh -huh. dan mudah. Uh -huh. Ya. Okey dan kemudian, bagulah boleh guna e-filing tu. Ya. Yeah, oh. Jadi tapi pembayar cukai yang dah uh, log in nanti dia mm -hmm. kena, kena tahu eh, terutamanya orang-orang yang uh, pertama kali nak lapor uh, pendapatan ni. Mm -hmm. ya. Dia kena pastikan dia tahu borang apa yang dia nak isi. Okay. Ya, borang BE ke, borang B ke. Yang tu dia kena pastikan, ya. Jangan buat silap ke? Ah, ha, sebab ada yang uh, mula uh, apa ni uh, menerima gaji, mm -hmm. Tapi nak isi borang B tak boleh lah sebab ha. borang untuk orang yang tak buat perniagaan hmm. dia kena isi borang BE ok saya rasa mungkin kejap lagi boleh kongsikan dari segi jenis-jenis borang supaya yeah. tak keliru yeah. boleh tapi kita berehat seketika yeah, yeah. ya kita kembali selepas ini ruang bicara yang sedang menyaksikan Taiwan di Anam ah, Semenjak dia ah, ni Walaupun dia ex Firmino ah? Pasuk yang salah <laughs> <laughs> yeah, Kita didik <laughs> ah, so, lebih <laughs> cekedik pada <laughs> Hilmi <Okay>. Terima kasih Live <laughs> sama kita Apa cerita show hari Terima kasih Jom klik hasil. Apa perlu anda tahu? Itu yang kita bincangkan melalui ruang bicara malam ini bersama-sama Encik Syamuddin Mohamad, Pengarah Jabatan Hikmat Koprat, Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia LHDNM. Kalau anda ada sebarang soalan ataupun pendapat, nak kongsi pengalaman, ke, boleh hubungi kami 03 2697 9767 atau 03 2697 -9768. Sebelum kita pergi kepada persoalan saya tadi jenis-jenis borang kan. Kita hmm. ada pemanggil. Kita terima dulu ya? ya. kita ada Encik Ridwan dari Pulau Pinang. Hello, Assalamualaikum Encik Ridwan. Ya, Assalamualaikum. Ya, Encik Ridwan. Teruskan dengan soalannya. Ya, pemerintah. Ya, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada nah, panel. Okey, soalan saya yang pertama. Uh -huh. menaik ini apa apa peratusan Ada ke apa peratusan apa cukai pendapatan untuk tahun 2019 dan tahun 2020? Uh, ada perbezaan. Ah, uh, itu soalan pertama. Uh -huh. Yang kedua, um, nak apa sumbangan COVID-19 tak akan masuk dalam ruang mana sebab apa dia tak tercatat kan, untuk apa sumbangan COVID-19 ni sebab kita macam apa tengah jabatan tu apa dia punya kaki tangan dia apa dia sumbang COVID-19 tu kita nak masuk kepada ruang mana tu tu yang kedua oh. mm -hmm. yang ketiga adakah lembaga hasil bercadang ah ha? uh, untuk membuat apa tu e-filing tu ha? ada perbezaan antara kaki tangan awam dan orang awam supaya apa lembaga hasil senang untuk apa ber, apa, membuat cukai ya. Uh -huh. Ha. Mm yang keempat ah. Ha, uh -huh. Kita tengok apa apa kaiat kan. Ada yang tengah apa macam apa, orang tu dia berniaga pada malam ke. Tengah tu dia tak pandai komputer. Mm Ada ke apa lembaga hasil bercadang ah ha, untuk bagi apa, apa apa penerangan yang lebih lanjut ha, supaya orang yang buta komputer tu dengan tak apa yang selek tu senang mm -hmm. untuk uh, mengisi apa e-filing ni. Ya. Ah, uh, minta apa apa Aripen dah bagi apa, ulasan hari ni. Ya, baik terima kasih Cik Ridwan okay, tu dia. Okey, terima ah. kasih. Oh, empat soalan ya. Ada empat soalan ya. Pertamanya berkaitan dengan peratusan. Okey, peratusan cukai pendapatan ni mm -hmm. uh, kalau uh, Cik Ridwan uh, menggunakan e-filing untuk menghantar uh, borang nyatut cukai pendapatan tak perlu risau sebab Uh, apabila kita mengisi uh, pelaporan pendapatan kita dalam uh, e-filing nanti, uh, pengiraan cukai akan dibuat secara automatik. Mm -hmm. So Jadi, kalau kata ada pengurangan dari segi peratusan cukai pendapatan itu, ia akan dimasukkan dalam uh, e-filing itu. Uh, bermakna, apabila kita melaporkan pendapatan kita, mm -hmm. kita masukkan jumlah pendapatan dan segala pelepasan-pelepasan pelepasan yang kita nak tuntut, yeah. Uh, cukai pendapatan akan dikira oleh sistem dan apa yang keluar nanti adalah tepat ya yeah, so yang tu tak perlu risau. Okey perkara kedua berkaitan dengan sumbangan COVID-19 eh. Yeah. Uh -huh. Jadi uh, kalau kita ingat lagi tahun lepas uh, kerajaan telah pun uh, menggalakkan rakyat Malaysia untuk menyumbang ke tabung COVID dan tabung ini eh uh, penderma-derma diberi pelepasan cukai. Uh -huh. Jadi apa yang Cik Ridwan boleh buat kalau kata ada buat sumbangan tunai umpamanya uh, kepada tabung COVID ni jadi bila kita mengisi borang cukai pendapatan tu dia akan ada uh, satu uh, ruangan yang dinamakan derma. Oh okay. uh, Derma yang diluluskan di bawah Seksyen 446 ya. Uh -huh. Jadi uh, kalau ada menyumbang pada tabung Covid uh, kita boleh isi ruang tu. Uh -huh. Ya. Yeah. Okey seterusnya berkaitan dengan uh, cadangan mungkin nak membezakan dari segi untuk kaki tangan awam dan orang awam. Uh, dari segi apa membezakan? Eh uh, dari segi mungkin uh, pengurusan dan sebagainya. Uh. Soalan yang ketiga tadi. Okey. Uh -huh. Soalan ketiga ni berkaitan dengan membezakan antara orang awam ke awam dari segi apa tadi nak? Uh, dari segi untuk pengurusan mungkinlah uh, dilihat dari segi untuk uh, contohlah kalau e-filing mereka yang uh, bukan kakitangan awam hmm. mereka yang ada perniagaan okay. boleh dibezakan. Ah uh, yang hmm. tu tak ada masalah sebab uh, dari segi apa tadi e-filing ni kes seperti uh -huh. yang saya dah sebut tadi uh, bagi kakitangan awam yang uh, kakitangan awam ataupun orang awam yang hmm. mana yang uh, memperoleh pendapatan pengkajian dia sedikit uh, ringkas ataupun simple sebab uh -huh. apabila mereka mengisi borang BE untuk uh, individu yang menerima pendapatan pengajian ini, uh, mereka akan lapor. Kalau dalam e-filing, bila mereka lapor, ia akan dikira secara automatik cukai dia. Jadi, okay. pelepasan-pelepasan individu individu yang saya sebut tadi, ada 24 pelepasan itu, mereka boleh tuntut. Uh -huh. Ada ruangan yang diisi dan uh, apa ni dari segi ketepatan pengiraan dia mm -hmm. tidak perlu diisaukan sebab kalau kita isi e-filing memang iyanya uh, tepat yeah. eh? tak ada counter kekhilafan mm -hmm. manusia di situ mm -hmm. kalau kita isi menu, mungkin ada mungkin, kesilapan yeah. dan sebagainya dari segi kita menjumlahkan uh, apa tadi uh, pendapatan ataupun mm -hmm. pelepasan tu mm -hmm. sebab tu saya galakkan kita guna sebab tu dalam kempen kita jom klik hasil so mm -hmm. kita galakkan uh, pembacukan untuk menggunakan e-filing. Okey, yeah? yang terakhir sekali ada kaitan jugalah dengan uh, penggunaan uh, dalam talian sebab kita tahu tak semua yang kecil yeah. IT tahu untuk menggunakan komputer dan sebagainya. Itu bagaimana yeah. pula? Okey. Hmm. Bagi mereka yang ada masalah nak menggunakan ini kita isu apa? celik komputer lah ni mm. ya bagi mereka yang ada masalah dari segi uh, celik komputer ni apa yang mereka boleh buat mereka boleh minta uh, pergi pada cawangan-cawangan berdekatan cawan cawangan lembaga hasil yang berdekatan boleh minta bantuan kita ada apa yang kita panggil hasil care group di cawangan-cawangan mm -hmm. uh, kita ada perkhidmatan kaunter setempat yang mana di sana juga kita ada kiosk e-filing jadi kalau mereka ada masalah dari segi nak menggunakan komputer komputer apa rosak dan sebagainya atau tak ada komputer mereka hmm. boleh ke cawangan lembaga si yang berdekatan untuk menggunakan kiosk e-filing yang hmm. disediakan hmm. dan kalau isu tadi uh, uh, tak celik komputer umpama dia yeah. boleh minta bantuan daripada petugas-petugas kaunter -petugas setempat kita yeah, atau ada tunjuk ajar di situ juga ajar tak di ada di situ. masalah yeah. ya okay, sekarang kita nak berbalik kepada uh, bagi mereka yang mungkinlah uh, baru menggunakan e-filing uh, pasti ada juga berlaku kekeliruan kerana ada beberapa jenis borang. Berikan sedikit pencerahan beza borang-borang yeah. ni. Okey, mm. tak ada masalah. Uh, secara asasnya mm. kalau bagi mereka yang ada pendapatan perniagaan, uh, biasanya mereka akan dikendaki untuk mengisi borang B, ya. Yeah? Okay. Borang B. Mm -hmm. Dan uh, bagi mereka yang tiada pendapatan perniagaan, biasanya kita akan sarankan untuk mengisi borang BE. Mhm. Mm jadi dari segi itu, kita rasa jelaslah ya orang yang ada pendapatan perniagaan dan tiada pendapatan perniagaan. Mm -hmm. Jadi yang ada pendapatan perniagaan mengisi borang B, yang tiada pendapatan perniagaan mengisi borang B. Jadi dengan itu, saya fikir tidak akan berlaku kekeliruan di situ. Mm -hmm. Dan uh, MyTax sendiri merupakan kemudahan di hujung jari, hmm. seperti yang kita nyatakan di awal tadi, untuk hmm. penghantaran BN sendiri. Apakah keistimewaan MyTax ini dan apakah pula fungsi-fungsi lain MyTax? Okey. Jadi MyTax ini dia sangat istimewa uh -huh. In fact, MyTax ini merupakan produk kita yang dilancarkan pada 1 November tahun lalu sempena dengan Hari Inovasi dan Integriti Lembaga uh -huh. Siram Negeri Malaysia. Jadi kita dah lancarkan uh, tahun lepas produk ini yang dinamakan MyTax ni dan dia merupakan gerbang kepada perkhidmatan dalam talian uh, Lembaga hasil. ya. Yeah? Uh -huh di mana uh, ianya dipaparkan dalam bentuk dashboard yang lebih moden lah, ya? kalau kita tengok dalam grafik tu okay. uh, memang uh, cukup uh, apa tadi mudah dan uh, kita kata mesra pengguna mm uh -huh. di mana pembangunan MyTax ni telah mengambil kira beberapa elemen lah, ya? yang pertamanya dia lebih informatif di mana ianya membaparkan maklumat percukai individu membayar cukai ya? Uh -huh. keduanya menjimatkan kos ya di mana pengurangan kos cetakan dan penghantaran surat-surat pemakluman semua surat-surat boleh ditengok dalam apa tadi uh, paparan mytax tadi okay. dan ketiga ni jimat masa uh -huh. ya di mana memudahkan proses kepada pembayar cukai bagi mengetahui informasi percukaian mereka mereka tak perlu pergi ke kaunter perkhidmatan lagi dah uh -huh. nak tanya mengenai hal ehwal percukaian mereka mereka boleh dapatkan semua maklumat tu di mytax ya? Dan keempatnya, dia meningkatkan tahap penggunaan perkhidmatan elektronik ya, Di mana kita nak sahut seruan kerajaan hmm. dalam memperkasa teknologi digital dalam perkhidmatan kerajaan ya. Jadi selain daripada penghantaran borang yang ditujukan pada batang ini MyTex juga berfungsi untuk memaparkan maklumat-maklumat seperti profil diri hmm. Jadi bila kita sebut profil diri ni kita boleh tengok situ nombor rujukan cukai pendapatan kita, maklumat bank, nombor telefon, alamat e kita dan uh -huh. cawangan yang mengendalikan fail bayar cukai. Ini untuk ciri-ciri utama MyTax ah, saya. Ah MyTax. Okay. Jadi kalau kita tak tahu eh fail ni ya eh, fail kita ni berada kat mana. Uh -huh. Contohlah seorang pembayar cukai kata, "Eh fail saya ni berada di mana?" Uh -huh. Ah dia boleh tengok dan okay. dia tahu oh, file ini dikendalikan oleh cawangan lembaga hasil di mana. Mm -hmm. ha, semuanya dipaparkan di MyTax. Ya. Okay. Dan uh, kita juga boleh lihat sumbangan cukai itu tempoh tiga tahun kebelakangannya. Maknanya, tahun semasa dan dua tahun kebelakangan. Kita boleh lihat berapa banyak sumbangan yang kita telah buat dari segi membayar cukai pendapatan. Ada rekod kat situ? Ada rekod. Mm -hmm. Dan kita juga boleh semak maklumat uh, sekatan perjalanan. ya. Yeah. Kalau sebelum ni kita nak kena semak dengan portal Jabatan Immigration. Umpamanya mm -hmm. kalau katalah tempoh habis uh, tempoh Covid ni dah habis nanti nak pergi makan angin luar negara contoh dia. Uh -huh. Ya. Yeah? Jadi setengah orang kalau dia tak bayar cukai, ada hutang. Jadi kemungkinan mereka akan disekat daripada keluar negara. Ya, yeah, blacklist. Ha, blacklist. <laughs> jadi dulu mereka terpaksa menyemak di portal Jabatan Immigration untuk mengetahui sama ada disekat atau tidak. Sekarang mm -hmm. ni senang. Mereka masuk je MyTax ni kita boleh tahu sama ada ada halangan atau tak ada halangan ya. Mm -hmm. seterusnya bayaran balik cukai. yang ni yang uh, tajuk yang cukup diminati oleh bayar cukai sebab bila dah terlebih bayar ni kita nak tuntut balik uh, yeah. apa ni bayaran uh, terlebih bayar tu. Mm -mm. Jadi yang itu pun boleh disemak dalam MyTax ini di mana kita boleh uh, tengok uh, peringkat bayaran balik yang telah berjaya dikredit ke akaun kita dan uh, apa ni kita boleh tahu uh, apa ni rekod potongan cukai bulanan uh -huh. untuk 2 tahun taksiran jadi so, kita boleh semak di menu PCB ataupun potongan cukai bulanan dan kita juga boleh uh, tengok SPC ataupun surat penyelesaian cukai kalau kata uh, proses surat penyelesaian cukai ini bagi pembayar cukai yang dah berhenti kerja ataupun dah bersara uh -huh. dia boleh tengok uh, surat penyelesaian cukai di mytax tu so. dan juga ledger lagi satu uh -huh. ya yeah, ledger ni uh, pembayar cukai boleh tengok ledger dia sendiri dalam mytax tu. Maknanya berapa dia bayar, berapa dah di refund uh -huh. dan sebagainya. So ledger dia ni boleh dilihat uh, sendiri dalam uh, aplikasi mytax. Sebab itu kita kata mytax ni uh, cukup istimewa. Cuma uh -huh. semua hal ehwal percukaian uh, pembayar cukai boleh didapati di My, apa ni? mytax. Okey yeah. di sini mytax ni juga akan menghubungkan pembayar cukai dengan beberapa perkhidmatan online yang lain. Ya, yeah, betul maknanya bila kita masuk myTax ni mm -hmm. dia bukan saja kita boleh buat e filing daripada yang saya sebut tadi daripada kita buat e-filing mm -hmm. sampai kita nak bayar sampai kita nak semak apa tadi PCB kita mm -hmm. sampai kita nak kira PCB dia ada calculator PCB oh. situ ya okay. yeah? dan dia ada juga pembayaran elektronik PCB dia panggil e-PCB. Mm -hmm. Jadi banyak lagi ya. Yeah? Uh, kita nak semak mana daripada A sampai Z semua ada dalam tu. Mhm. Mm nah, jadi itulah ya. uh, jadi secara ringkasnya myTax ni merupakan Orang kata informasi di hujung jari kita. Okey, dan kalau kita bercakap pula mengenai potongan cukai bulanan atau PCB, LHDNM juga telah memperkenalkan PCB sebagai cukai muktamad. Boleh tak dengan lebih lanjut lagi tentang uh, cukai muktamad ha. PCB ini okay. untuk lebih pemahaman kita bersama. Yeah. Ya, saya pun nak juga menjelaskan ni Kerana setengah pembayar cukai ni Mereka ada salah faham Ya salah faham Salah faham, faham salah. Ha. Sebab diingat bila potong saja PCB Dah tak perlu Apa ni Tak perlu orang kata Hantar borang menyatu cukai pendapatan hmm. lagi Sedangkan Walaupun dia ada potongan PCB Tapi dia ada masih lagi Pendapatan-pendapatan uh, lain umpamanya macam pendapatan saver Atau hmm. komisen dan ya. sebagainya Jadi itu yang salah faham kat situ jadi bila kita bercakap mengenai uh, cukai pendapatan ni uh, seperti yang kita sedia maklum uh, individu yang memperoleh pendapatan penggajian ya kebiasaannya dia dah ada PCB hmm. ya yang dipotong oleh majikan bertujuan bagi mengurangkan beban uh, pekerja lah ya uh, jadi kalau potong bulan-bulan ni bila dah sampai masa dia untuk kita lapor cukai pendapatan kita jadi perbezaan tu tak banyak jadi dia tak bebankan pekerja. Hmm tapi uh, pembayar cukai uh, apa tadi yang mana uh, hanya menerima pendapatan bergajian umpama dia okay. dan dia dah dalam apa tadi dalam dia punya uh, maklumat kepada majikan tu dia dah uh, beri maklumat yang tepat mm. bilangan anak tanggungan dia pelepasan yang dia nak tuntut semua jadi apabila uh, PCB dipotong berdasarkan maklumat yang diberi oleh pekerja ni ini potongan yang dibuat tu adalah tepat, uh -huh. sebagaimana cukai yang sepatutnya dibayar. Jadi PCB sebagai cukai utama ini kita berikan kepada pembayar cukai yang berpendapatan penggajian saja, okay. di mana mereka boleh memilih untuk tidak mengembalikan borang borang yang itu cukai pendapatan tu, uh -huh. ataupun membuat e-filing. Ini dia tak perlu. Kalau syarat dia, dia ada pendapatan pengajian sahaja mm -hmm. dan maklumat indemnity kepada majikan tu lengkap eh. Okay. Ini kerana uh, potongan cukai bulanan yang telah dipotong oleh majikan dengan menggunakan uh, jadual PCB tadi dianggap sebagai cukai muktamad yang bersamaan dengan cukai yang sepatutnya dikenakan uh, ke atas majikan. cukai. Mm -hmm. Dan seandainya ada yang terlebih bayar. Mhm. Mm Maknanya kita boleh menerima bayaran balik. Ya, yeah, mm -hmm. kalau dia mm -hmm. terlebih bayar, kalau di apa dikira nanti mm -hmm kalau bagi mereka yang uh, membuat uh, e-filing uh -huh. ada terlebih bayar memang kita akan refund ya tapi dalam konteks uh, pembayar pembayar apa ni kita kata PCB sebagai cukai muktamad ni kalau pembayar cukai merasakan apa yang dipotong tu sudah mencukupi untuk uh, menanggung cukai yang kena dibayar uh -huh. maknanya kalau kita dia kira jumlah potongan cukai PCB sepanjang tahun 2020 okay. dan apa ni pengiraan dia tu memang cukup-cukup. dan -cukup. uh -huh. then kalau dia tak hantar borang, kita anggap sebagai iyanya uh, cukai muktamad. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Oh, okey. itu eh, syarat dia mesti uh -huh. dia ada punca pendapatan penggajian saja. Tapi uh -huh. kalau dia ada punca pendapatan lain, ah dah dah tak boleh dah nak apply apa ni PCB cukai muktamad ni. Uh -huh. yeah? Okay. Okey. Macam mana kita nak uh, memenuhi ataupun nak tahu dari segi kriteria kalau kita nak memilih PCB ni sebagai cukai muktamad ni? Okey, jadi seperti yang saya sebut tadi uh -huh. uh, bayar cukai ini mempunyai pendapatan daripada penggajian saja okay. itu satu. Yang kedua pastikan majikan telah motong cukai bulanan dia Maknanya tiap-tiap bulan uh -huh. dipotong ikut apa ni uh, kadar jadual apa ni jadual potongan tadi. Uh -huh. Yang ketiga bekerja dengan majikan yang sama dalam satu tahun tak uh -huh. Ya. Yang keempat cukai tidak ditangguh oleh majikan. Uh -huh dan kelima memilih taksiran baksingan bagi pasangan suami isteri mm -hmm. ya bukan taksiran bersama ya berasingan Okay. okay. dan uh, bagi mereka yang tidak mempunyai PCB kerana pendapatan kurang daripada jumlah yang boleh dikenakan cukai mereka juga boleh memilih untuk tidak menghantar uh, barang nyata maknanya tak taxable lah kita kata mm -hmm. ya. tak kena cukai mm -hmm. ada persoalan lagi ni persoalan ni mm -hmm. uh, Mengapa PCB ni dianggap sebagai cukai muktamad ya jadi PCB yang dipotong oleh majikan ni uh, bersamaan dengan yang cukai yang kena dibayar seperti yang saya sebut tadi mm -hmm. dan tiada taksiran dibanggikan oleh lembaga hasil bagi tahun taksiran tersebut ya jadi PCB yang telah dipotong dengan betul ni setelah mengambil kira potongan pelepasan rebate mm -hmm. seperti yang saya sebut sebelum ni dan pembayar cukai tak boleh pilih PCB sebagai cukai muktamad sekiranya dia ada pendapatan lain contoh tadi di samping penggajian dia ada sewa ataupun komision ya. Mm -hmm. ha dan uh, kalau dia nak buat uh, tuntutan pelepasan yang tak dituntut semasa membuat PCB ya seperti insurans mm -hmm. perubatan atau pendidikan pembelian peralatan penyusuan dan sebagainya beliau juga boleh memilih untuk mengemukakan borang uh, yang tunjukkan perbelanjaan tu jika itu kerana ini akan mengurangkan emang cukai dia Hmm. kalau dia nak tuntut lagi tu rugilah kalau dia buat PCB bagi cukai tamat okay. ya jadi hmm. seeloknya dia mengisi ataupun menggunakan e-filing hmm. untuk menuntut apa ni pelepasan perbelasan tambahan tersebut okey dan kalau nak uh, tuntut pelepasan lain dalam pengiraan PCB itu kena isi borang apa pula okey kalau dia nak tuntut lain hmm. uh, dalam pengiraan PCB ni uh, pembayar cukai boleh mengisi borang yang kita panggil TP1 ya Uh, ini majikan tahu lain Borang TP1 ini Bagi membuat tuntutan pelepasan Atau rebate mm -hmm. Seperti pembelian bahan bacaan uh, Pembelian komputer peribadi mm -hmm. Insurans perubatan dan pendidikan Peralatan sukan Dan juga pembelajaran perubatan Termasuk peralatan sukan asas ya eh, Untuk ibu bapa uh, Jadi uh, borang TP1 ini uh, Bolehlah diisi Di mana uh, Ianya bila diisi tadi diserahkan kepada majikan Dan majikan akan mengemaskini mm -hmm. Data dan uh, PCB yang dipotong dengan mengambil kira tuntutan di atas setiap bulan eh sebelum dikemukakan kepada Lembaga Hasil. Mhm. Mm Okey. Jadi sekiranya, sekiranya semua tuntutan mm -hmm. pelepasan ini telah diambil kira semasa majikan uh, membuat PCB, maka pembayar cukai boleh memilih untuk tidak mengemukakan borang nyata ya. Mm -hmm. Jadi borang TP1 ini boleh dimuat turun daripada portal rasmi. Mm -hmm. Ya. Jadi sekarang ni senang. Uh, kalau nak borang apa semua, just kita masuk saja dalam portal rasmi dan, dan muat turun saja. Mm -hmm. Kalau kita lihat uh, dalam konteks semasa uh, Encik Syamudin, ya, uh, pandemik COVID-19 ni, kita yeah. tak boleh nak menafikan dari segi kepentingan cukai itu, utamanya dalam nak merealisasikan agenda pemulihan dan pembangunan negara. Mohon jelaskan secara ringkas tentang kepentingan cukai ini dalam keadaan sekarang ini yeah. dengan pandemik COVID-19. Ya, benar. Dalam keadaan sekarang ni cukai sangat-sangat penting eh, bagi memastikan eh, agenda pemulihan pembangunan negara ini dapat kita realisasikan. Jadi tanpa cukai, sudah pasti kerajaan tak mampu eh, nak mengimbangi keperluan eh, perbelanjaan bulanan negara. Jadi lembaga hasil juga amat memahami masalah yang dihadapi oleh pembayar cukai. ya. Eh. Uh, dari segi kesukaran untuk uh, menjelaskan cukai maklumlah ya dalam tempoh pandemik covid ni ramai yang uh, uh, mengalami orang kata hardship ya susah mm -hmm. perniagaan pun uh, tak berapa nak rancak ya ada industri-industri yang terjejas kata yeah. kata. Dan ada juga uh, rakyat yang kehilangan pekerjaan yang terus kandang. gulung tikar pun ada dari yeah. si bisnes ya yeah. jadi wala bagaimanapun uh, lembaga si sentiasa uh, memastikan bahawa uh, kita membantu kerajaan dari segi memungut cukai sebab kita diamanahkan sebagai ejen pemungut hasil cukai langsung negara. Jadi sumbangan cukai sebenarnya yang dibayar oleh pembayar cukai ini sangat-sangat penting untuk kerajaan mengadakan dana untuk memulihkan kembali situasi sekarang ini. Terutama kalau kita perasan ya Mm -hmm. uh, dalam uh, apa ni uh, pengumuman Yang Amat Buah, amat Perdana Menteri pada petang tadi pun ya. Ya, kita dah ada pemerkasa mm -hmm. di mana banyak bantuan-bantuan diberi kepada rakyat yang terjejas akibat COVID ni. Ini, ini, ini uh, bantuan baru. Bantuan ya. baru. Jadi ya. untuk bantuan-bantuan ini diberi ini sudah parang pasti memberikan dana yang besar. Jadi sebab itulah uh, sumbangan cukai pendapatan daripada rakyat negara ini sangat-sangat penting untuk memastikan uh, agenda pembangunan negara ini dapat dilaksanakan dengan teratur. Mm -hmm. Sebab itulah kalau kita sedar bahawa sebenarnya cukai yang kita bayar ni akan kembali kepada kita dalam bentuk yang pelbagai ya, mm -hmm. dari segi kemudahannya, dari segi bantuan uh, apa tadi, uh, bantuan kerajaan dan sebagainya ya, mm -hmm. banyak sebenarnya uh, manfaat yang boleh diperolehi oleh uh, rakyat. Mm -hmm. Jadi jangan nampak kita bayar ni kita tak dapat apa-apa ya. Yeah. Sebenarnya kita dapat dari segi kemudahan yang disediakan oleh kerajaan. Ya mm -hmm. Tanpa, kalau kita perasan sekarang ni umpama dia uh, suntikan uh, vaksinasi covid mm. ni pun kerajaan beri siap percuma. Betul. Jadi mm. ini yang kita perlu sedar sebenarnya apa yang kita bayar ni akan kembali kepada kita dalam bentuk pembangunan dan kesejahteraan dan keselamatan kita. Mm -hmm. Okey, sekembalinya nanti saya nak tahu pula dari segi tahap kesedaran rakyat ketika ini untuk melapor pendapatan dan membayar cukai. Tapi sebelum itu kita berehat seketika kembali selepas ini. Assalamualaikum, saya Kopera Udara Syazwani. Adalah menjadi tugas kami untuk menjaga keselamatan negara. Saya rasa berbangga kerana dapat berbakti kepada negara dengan mengawal keselamatan rakyat ketika PKP. Kali ini, saya mengajak anda untuk bersama menjaga keselamatan diri dan orang di sekeliling dengan vaksinasi. Vaksinasi dapat melindungi diri mereka yang anda sayangi dan masyarakat. Jangan lupa tunaikan tanggungjawab anda. Daftar untuk vaksinasi, lindung diri, lindung semua. Kembali untuk ruang bicara dan ruang bicara ini boleh tonton secara langsung di Facebook dan YouTube bernama TV Mursi Astro 502 Unify TV 631 My Free View, 121 kita bincangkan topik jom klik hasil apa perlu anda tahu kita bersama-sama Encik Syamudin Muhammad berbalik pada persoalan saya tadi bagaimana dengan tahap kesedaran masyarakat ketika ini untuk melaporkan pendapatan dan membayar cukai dari segi kesedaran rakyat sekarang ni kita lihat sangat menggalakkan ya. Uh, malah uh, kita tengok dari segi kempen-kempen kesedaran yang kita buat sekarang ni cukup meluas mm -hmm. ya dalam uh, apa tadi memberi kesedaran dan juga awareness ya kesedaran dan uh, uh, pendidikan percukaian tu kepada rakyat ya jadi antara program yang kita laksanakan ya untuk memberi kesedaran ini banyaklah ya seperti program kesedaran dan pendidikan cukai ya, sama ada melalui taklimat yang kita laksanakan sendiri atau secara berkolaborasi mm -hmm. ya dengan pelbagai lah. jadi untuk tahun 2021 ni Uh, Lembaga Asim menerusi Jabatan Imak Korporat telah merangka beberapa aktiviti lah, ya, uh, untuk mendidik masyarakat berkaitan dengan uh, percukaian. pertamanya kita keluarkan uh, projek e-buku hasil. Ya. Yang ini yang pertama kali kita buat dalam bentuk e-booklet ya, mm -hmm. yang mana Buklet ini juga boleh diakses melalui MyTax. Okay. Sebab tu saya kata MyTax ada gerbang yang cukup penting mm -hmm. untuk pembayar cukai mendapat uh, akses maklumat ya. Okey, apa yang ada dalam e-buku hasil ni? Dalam e-buku hasil ni kita ada maklumat asas percukaian, mm -hmm. macam tadi yang kita katakan pelepasan-pelepasan uh, yang layak dituntut dan uh, kadar cukai. Semua mm -hmm. ada dalam tu. Jadi uh, banyak maklumat-maklumat yang boleh uh, pembayar cukai akses daripada e-buku hasil ni. Okay yang kedua program-program kolaborasi yang lain adalah uh, live Facebook uh, dengan apa ni sebuah NGO yang kita namakan My Perintis ya kita ada program bina yang kita uh, fokus kepada peniaga-peniaga uh, SME dan juga mikro uh -huh. uh, peniaga mikro ni atau PKS, micro businesses semua ya uh -huh. bagaimana dengan konsepnya konsep dia kita memberi kesedaran dari segi pentingnya mereka menyimpan rekod ya dan selepas mesin merekod dia kalau mereka tak ada nombor cukai pendapatan mm -hmm. mereka daftar okay. kemudian mereka lapor melalui e-filing jadi perkara-perkara asas ni yang mm -hmm. kita tekankan okey sejak program ini dilangsungkan mesti live fb program bina bersama perintis ya bagaimana dari segi respon diterima respon cukup bagus saya mm -hmm. tengok kalau dalam fb tu uh, dia punya viewer dengan beberapa ribu lah 6 mm -hmm. ke sepuluh ribu macam lah jadi kita sangat teruja sebenarnya bila kita tengok respon uh, apa ni penyedia mikro dan juga SME terhadap program ni. Mm -hmm. Dan kita juga menganjurkan seminar-seminar umpama dia kita berkolaborasi dengan Malaysia Employers Federation ya untuk seminar LHDN MEF. Mm -hmm. Dan juga kita ada forum percukaian dengan uh, Chartered Tax Institute of Malaysia dengan jadi program-program uh, ini merupakan pro program yang dilaksanakan sepanjang tahun ya. Uh, jadi uh, banyaklah uh, program-program kerjasama lain dan lembaga si juga mengadakan program uh, program hebahan cukai ya. mm -hmm. sama ada melalui program wawancara yang macam kita buat malam ni mm -hmm. atau iklan di stesen radio dan televisyen termasuklah promosi kempen jom klik hasil di saluran media terpilihlah selain menerbitkan artikel percukaian di akibat tempatan dan uh, juga muat naik artikel di saluran media dalam talian mm -hmm. jadi orang ramai boleh uh, menonton semula program-program wawancara ni Uh, yang pernah kita siarkan di stesen TV, radio dan juga uh, boleh ditonton menerusi laman YouTube rasmi LHDN. Kita pun ada uh, lah, apa ni YouTube kita ya, uh -huh. yang kita panggil sebagai LHDN Tube. Oh, LHDN uh, Tube. Okay. ataupun uh, apa ni Edu Zone di portal rasmi kita. Uh -huh. uh, jadi kalau pembayar uh, cukai boleh uh, akses EduZone itu, tu ha, mereka akan boleh tengoklah apa ni program-program yang kita kita buat dan mereka boleh uh -huh. tonton semula. Yeah. Ha, jika mereka tak berkesempatan untuk tonton uh, pada masa yang lepas ya. Uh -huh. Jadi lembaga saya amat berharap ya, dengan adanya aktiviti-aktiviti kesedaran dan pendidikan cukai ni orang ramai akan melaksanakan tanggungjawab mereka sebagai pembayar cukai. Mm -hmm. Ha jadi kita kena bagi awareness dan kesedaran tu bila mereka tahu bahawa mereka mempunyai tanggungjawab kepada negara sebenarnya. Yeah. Sebab jika mereka sayangkan negara ini, mereka harus menunaikan tanggungjawab tu. Mm -hmm. Dan tanggungjawab paling asas bagi orang yang layak adalah membayar cukai. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Okay. Jadi sebab tu kita kata anda wira negara. Ya. Yeah. Ha, sebab bila dia bayar cukai sebenarnya dia telah membantu negara untuk Mm -hmm. uh, meningkat maju ya mm -hmm. dengan menyediakan segala kemudahan, keselamatan. Jadi itu yang kita kata anda beri negara. Mm -hmm. itu dari segi uh, kepentingan untuk membayar cukai, uh, kepentingannya adalah untuk rakyat dan juga untuk kerajaan, untuk negara kita dari segi pembangunan sebagainya. Betul. Uh, tak perlu kita pertekankan kenapa kita kena bayar cukai. okay dan uh, kita pasti juga ramai yang sudah mempunyai tak kesedaran yang cukup tinggi yeah. uh, dan rasa tanggungjawab untuk membayar cukai. Ya saya yakin hmm. mereka dah ada kesedaran hmm. tu. Ya. Yeah. Yeah. Dan uh, musim e-filing ni pula sudah pasti agak sukar untuk menghubungi LHDNM jika ada sebarang kemusykilan. Ada tak cara lain untuk menghubungi LHDNM selain talian hasilkan line? Ya. Yeah. Um sekarang ni kalau kita tengok uh, lembaga sidang lagi bukan sahaja mengendalikan urusan pencagaian uh, uh, book tapi juga mengendalikan skim-skim hmm. uh, bantuan kerajaan. Hmm. Umpamanya sekarang ni bantuan uh, prihatin rakyat BPR. Yeah. Jadi sudah pang pasti bila kita melaksanakan beberapa program kerajaan dan juga urusan percukaian kita sendiri banyak panggilan-panggilan yang akan masuk ke talian kami. Jadi oleh itu ada juga uh, kita tengok aduan ya di di media sosial hmm. ataupun di akhbar yang kata Uh, susah nak tembus talian LHDN ni ya. uh, call tak berangkat sebagainya jadi ada alternatif sebenarnya kalau kita uh, fik, kalau kita rasa kita apa ni uh, nak menggunakan alternatif ni kita, sebenarnya LHDN alu-alukan ya uh -huh. sebab kalau kita gunakan telefon ni dia ada banyak risiko dia ya. sebab apabila uh, semua orang uh, menggunakan perkhidmatan telefon ni dia akan jam up ya uh -huh. uh, sistem tu jadi uh, chances ataupun peluang nak dapat tembus talian tu agak sukar. Yeah. Jadi cara paling senang ialah pertamanya kalau nak dapat maklumat boleh saja kita apa ni layari laman web uh, Lembaga Hasil mm -hmm. di www.hasil.gov.my tu. Mm -hmm. Dan juga kita juga boleh masuk bila kita masuk ke dalam uh, laman web hasil tu dia ada hasil chat dia panggil. Mm -hmm. ha, yang ini adalah fungsi live chat yang membolehkan komunikasi antara bayi cukai dengan pegawai hasil kelain secara real time ya, secara mm -hmm. masa sebenar dan pembayar cukai juga boleh memuat naik dokumen yang berkaitan ya kalau dia mahu dan dia uh, ini boleh diakses juga melalui mytax ha, yang saya kata gerbang tadi tu. Uh. Ha, boleh juga diakses melalui mytax. Dan tapi uh, hasil live chat ni memandangkan yang ini adalah real time, mm -hmm. dia hanya boleh uh, diakses masa waktu pejabat saja. Mm -hmm. Tapi waktu lain boleh saja pembayar cukai nak uh, akses melalui Facebook mm -hmm. uh, lembaga hasil ataupun di Instagram ya dan juga mereka juga boleh uh, akses uh, melalui borang maklum balas pelanggan. Uh -huh. Kalau pergi kepada laman web hasil, klik saja di pautan hubungan kami. Uh -huh. Kemudian ada drop box tu pergi pada maklum balas, kemudian tekan kepada button maklum balas pelanggan. Uh, jadi di sana boleh uh, nak bertanya uh -huh. atau buat cadangan atau nak buat penghargaan kalau kita rasa Pegawai lembaga negeri yang telah berurusan dengan kita tu memuaskan hati kita kita boleh saja untuk uh, memberi penghargaan dalam borang maklum balas ni dan juga boleh buat aduan oh, kalau okay. tak puas hati dengan perkhidmatan kami boleh saja buat aduan Makninya okay. setempat di situlah okay. eh apa di saja situ. maklum balas nak uh, bertanya nak beri cadangan beri penghargaan maupun nak buat aduan Segala-galanya boleh di situ okey uh, ruangan ini apa saranan encik uh, Hishamudin untuk mereka yang pertama kali nak menggunakan aplikasi e-filing pada tahun ini untuk mereka melaporkan pendapatan. Okey, yang pertama yang saya sebut di awal tadi, mm -hmm. mereka kena tahu apa jenis borang yang mereka nak gunakan, ha, ya. E ke B. Ah, ha, jadi kalau katalah uh, musim sekarang ni, uh, mereka yang menerima pendapatan penggajian mm -hmm. dia nak lapor uh, pendapatan penggajian sudah pasti dia kena guna borang BE. Ha, ah, tidak tahu, eh. Ya. Mm -hmm. ha, kalau yang peniaga borang B. Jadi jika pembayar cukai menerima gaji pastikan uh, jumlah uh, gaji itu betul eh seperti mana yang uh, diisytiharkan oleh majikan dalam borang EA tu. No. Okay. Uh, kadang-kadang dia guna pay slip aja ya yeah? mm -hmm. dia guna slip gaji dia jumlahkan kadang-kadang dia terlupa bahawa dia ada terima bonus dan sebagainya. Jadi sebab itu kita kata kena sahkan dulu jumlah pendapatan yang diterima dan tahu yang berkenaan. Mm -hmm. Okey selepas dah sahkan nanti Ha, baru kita boleh uh, melaksanakan e-filing kita. Jadi majikan dia akan keluarkan borang EE tu setiap tahun ya. Kalau agensi swasta dikeluarkan borang EE, kalau agensi kerajaan borang EC. Ya. Dan uh, ini sangat penting untuk uh, individu uh, membuat uh, apa tadi rujukan sebelum mm -hmm. uh, kita buat e-filing ya. Jadi untuk yang peniaga pula pastikan uh, akaun penyata akaun to rugi dan kunci kira, kira tu disediakan lebih awal sebelum kita masuk e-filing mm -hmm. ya. Jangan masa nak masuk e-filing baru nak tercari apa semua. <laughs> Sama yeah. juga dengan yang uh, apa tadi yang uh, mempunyai pendapatan penggajian. Jadi sebelum buka e-filing tu mm -hmm. make sure pastikan uh, semua dokumen-dokumen dan uh, pengiraan tu dah lengkap. Mm -hmm. Bila buka saja e-filing terus kita uh, Ki kunci sahaja. masuk angka-angka mm -hmm. aja. -angka tak adalah baru kat depan tu baru nak kira jadi sebab kita ni ciri-ciri uh, keselamatan e-filing cukup tinggi kalau uh -huh. kita biarkan dia tanpa apa-apa aktiviti dalam tempoh beberapa minit tu uh -huh. dia akan lock off. Uh -huh. Ha jadi sebab itu kita sebelum kita masuk bagi e filing tu kita bersedia dulu dengan apa pelepasan nak dituntut dengan apa segala maklumat sebelum kita kunci masuk uh, maklumat dalam e-filing ya. Uh -huh. Okey. Selepas tu Uh, bagi mereka yang pertama kali menggunakan e-filing uh, boleh memohon nombor PIN menggunakan cara yang telah saya sebutkan di awal tadi dan juga pastikan tahun taksiran yang dipilih itu betul. Mm ha -hmm. uh, kalau kita nak masuk e-filing tahun ini, maknanya pendapatan tahun lepas kan? Yeah. Maknanya tahun taksiran 2020. Mm ha -hmm. uh, jangan pula kita pergi klik 2019 2018 ya. mesti 2020. Jadi maknanya kita kena pastikan apa yang kita buat tu uh, tepat ya. Mm -hmm. Jadi bagi melaporkan pendapatan yang diterima dalam tahun-tahun yang lepas tu, kita apalah, kita pilih tahun taksiran yang berkenaan untuk menghantar borang uh, nyatu pendapatan kita. Hmm, dah banyak yang kita bincangkan dan juga dah banyak juga uh, panduan yang diberikan oleh Encik Syamudin. Tapi secara ringkasnya, uh, sedikit lagi berkaitan dengan kelebihan menggunakan e-filing ini sempena program Jom Klik Hasil 2021 di bawah aplikasi MyTax. Ya, yeah, jadi uh, jungkli asli ini kita galakkan bayar cukai untuk menguruskan sendiri cukai mereka menggunakan perkhidmatan elektronik easy hasil tadi ini. Di bawah MyTax ini, di mana konsep uh, sistem taksi sendiri ataupun STS ini digunakan pakai. Jadi konsep STS ini adalah kita bayar, mm -hmm. macam tadi kalau orang, orang makan gaji tadi, kita dah potong PCB kan, bayar. Kemudian kita masuk e-filing, kita taksi sendiri dan kita filekan. Mm hmm. Yeah? Jadi itu konsep sistem taksi sendiri. Jadi bayar ni melalui potongan gaji lah ya. Kalau yang ada PCB, uh, biasanya uh, orang yang makan gaji agak majikan akan potong PCB lah. Jadi taksi sendiri yang saya masukkan tadi di mana Bay cukai buat taksiran uh, sendiri ya. Uh -huh. uh, dan uh, file di mana? Bay cukai akan menggunakan barang-barang nyata mereka ke Lembaga Hasil menggunakan e-filing. Dan saya selalu tekankan kalau boleh gunalah e-filing sebab kita nak pastikan pengiraan tu tepat. Uh -huh. Ya. Uh, jadi bayaran baki cukai pendapatan jika tu kurang bayar kita boleh gunakan uh, aplikasi uh, e-bayar hasil untuk kita jelaskan kata contoh uh, PCB yang dipotong katalah 100 bulan jadi cukup setahun 1200 mm -hmm. bila kita kira uh, cukai yang kena dibayar melalui e-filing 1500 tu so, ada baki dalam 300 mm -hmm. lagi untuk kita saja itu yang kita boleh gunakan uh, perkhidmatan pembayaran secara elektronik dibayar mm -hmm. bayar hasil. Maksudnya mm -hmm. kita tak perlu lagi berkunjung ke kaunter bayaran untuk buat bayaran ni. Mm -hmm. ya. Kita boleh bayar secara online saja. Mm -hmm. Okey, jadi bagi menggalakkan bayar cukai untuk menggunakan perkhidmatan dalam talian ni, uh, jadi kita benarkan seperti yang saya sebut tadi, kita mm -hmm. extend 2 minggu ya untuk uh, yang mana due 30 April, kita extend 15 hari jadi 15 Mei yang hmm. mana due uh, 30 Jun kita hmm. extend jadi 15 Julai eh? ya yeah. Okey. jadi uh, uh, selain itu pengguna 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 e-filing ni uh, bagi melaporkan uh, pendapatan memberi kelebihan hmm. kepada bayi cukai untuk menerima bayaran balik dalam tempoh 30 hari bekerja Okey. kalau kata contoh tadi uh, potongannya uh, sebanyak 100 bulan kata hmm. 1200 hmm. setahun ya eh? ya yeah. tapi bila Uh, dia fail uh, buat e-filing melaporkan uh, pendapatan dia uh, untuk berapa tadi dan kebetulan uh -huh. dia ada banyak uh, pelepasan yang dia nak tuntut yeah. jadi katalah uh, cukai yang kena dibayar tu hanya uh -huh. uh, serib uh, 800 ringgit uh -huh. contoh dia jadi ada 400 yang perlu dia. Ya. Yang ini kalau dia buat e-filing dalam tempoh 3 hari 30 hari kerja kita akan pulangkan. Okay. Biasanya lebih pendek okay. pada itulah. Okay. Kalau manual 90 hari panjang. Uh -huh. Jadi tempoh pensa ni memang uh, dah ter apa orang kata termaktub dalam piagam pelanggan kita. Uh -huh. Kita kena uh, jadi kita patuh pada piagam pelanggan kita tu dalam tempoh 3 hari kita akan beri balik. Okay. Sebelum kita akhiri program ini sedikit berkaitan dengan pesanan peringatan kepada uh, pembayar cukai sebab sekarang dah ada scammer dan sebagainya. Dalam masa okay. satu minit saja. Okey. Ya. Uh, pesanan saya lah ya, sebelum kita mengakhiri program kita malam ni, yang penting, tolonglah lapor pendapatan kita dengan tepat ya. Ah, mm -hmm. uh, yang tu yang penting. Uh, yang keduanya pastikan apabila kita dah buat uh, pelaporan tu, mm -hmm. uh, resit-resit dokumen-dokumen yang kita dah tua, buat tuntutan tu kita simpan mm -hmm. dalam tempoh tujuh tahun. Sebab pada bila bila masa saja ada mm -hmm. keperluan. Uh, mungkin kalau uh, kita diaudit oleh lembaga hasil uh -huh. mereka akan minta dokumen-dokumen ni. Okey. Yang ketiga saya nak kena pesan pada uh, pembayar cukai khususnya orang awam ni uh -huh. jangan sekali-kali terpedaya dengan scammer sebab yeah. sekarang kalau kita perhatikan dalam laporan akhbar banyak yang terpedaya dengan scammer sekali. Mm -hmm. Di mana scammer pun dia pandai menyamar sebagai pegawai Lembaga Hasil Dalam Negeri. Mm -hmm. ha, jadi kalau tak sure boleh kita uh, apa ni rujuk kepada apa tadi? Mm -hmm. uh, lembaga Hasil, cawang-cawang Lembaga Hasil yeah. untuk menentusahkan ya. Okey, baik. apapun terima kasih ketujukan kepada Encik Syamudi Muhammad kerana bersama-sama kami. Kalau anda nak dapatkan lebih lagi informasi, layari saja portal uh, rasmi LHDNM di www.hasil.gov.my dulu untuk waktu ini ruang bicara insyaAllah kita jumpa lagi. Okay, terima kasih buat. Yeah. Ya. Assalamualaikum dan selamat malam semua sekali dulu untuk ruang bicara. Cara mungkin tercipta buat diri sendiri.